dalam politik, apa-apa juga boleh berlaku. Maka kita terima keputusan. Dan untuk wanita, kepada saya lah, saya tak suka politik benci-membenci. Kita dalam Islam, tak payahlah politik nak kata-mengata. Benci-membenci. Politik orang wanita lah sekian lah. Boleh negeri yang kecil, tak ada pembangunan ekonomi. Hari ini kalau nak ikut, boleh tahan boleh ni. Walau kecil pun, tiga bahagian sahaja boleh berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ya. Kalau kita menang dengan hebat PRU15 ini, daripada perancangan yang kaya dengar lah, daripada pemimpin-pemimpin Barisan Nasional, pembangunan ekonomi, pembangunan sosial.